Inilah kegiatan hafiz sehari-hari di rumah saja. Main. Jadi ya. Ayah adik mana? Ayah kerja ya. Ayah adik kerja apa? Kerja lori ya. Tuh gajah singa lah itu singa namanya apa tuh ku oke pasang betul oke panda ini pesawat ya ya. Letak mana? Sini. Letak betul-betul. Letak sini. Letak sini. Cah, pandai. Lagi? Kereta, mana kereta? Kereta api. Letak sini. Sinilah, Dek. Sini. Oke. Pandai lagi. Lori. Pandai. Apa tuh? Baja. Pandai lagi. Tuh, kereta kecil. Pandai pun. Letak sini. Oke, ibu-ibu yang letak. Oke, letak sini. Panda. Ini lagi satu. Yeay, Apis memang pandai lah. Ya. Tak boleh. Oke, pandai lagi. Kuda. Letak betul-betul sini. Macam ni. Yeay, pandai. Lagi sini. Ini apa? Jerapah. Yeay, pandai. Lagi. Arnab. Oke, lagi satu buaya. Letak betul-betul. Tengok sini. Tengok betul-betul, pasang betul-betul. Oke, pandai. Tengok ibu. Pandai. Siapa pandai? Beginilah sehari-hari main. Ya, dia. Oke, sudah siap yang ini. Lego apa tuh? Lego. Susun Lego, ya. Pandai lagi. Oke, pandai.
Berapa tuh? Pesawat terbang, ya. Yang besar tuh yang kuning deh. Ini. Oke. Yang biru, yang hijau, yang color pink. Itik, mana itik? Nih. Pasang. Pasang. Itik. Karena pasang itiknya. Oke, panda. Janganlah naik lorinya nanti rosak.